Assalamualaikum. Sekarang pukul 11 adalah Bahasa Melayu bagi sesi yang ketiga. Dalam sesi ketiga ini, kita masih lagi dengan tema keselamatan. Begitu juga dengan unit, masih lagi unit 11, pastikan selamat. Dan jika awak tengok gambar, cikgu dah sentuh tentang keselamatan ini ketika sesi yang pertama. Untuk sesi ketiga ni, cikgu nak awak ambil buku aktiviti jilid 1 dan buka muka surat 65. Jika awak tengok dekat situ, aktiviti 3, tulis perkataan yang disebut oleh guru. Tetapi untuk pengajaran cikgu, awak tak perlu tulis. Cuma awak bulatkan ataupun gariskan perkataan yang akan cikgu sebut. Awak boleh guna pensil warna ataupun pensel. Cuma pastikan, kalau guna pensel, pastikan cikgu nampak. Sekarang tengok gambar yang pertama. Usah sentuh seterika panas. Cikgu akan baca 2 kali tiap gambar ya. Nombor 1. Usah sentuh seterika panas. Cikgu nak awak bulat ataupun gariskan perkataan yang cikgu sebut ni. Sentuh. Sentuh. Cuba tengok. Nampak tu? Perkataan yang cikgu bulatkan tu. Sentuh. Panas. Cari gambar yang pertama lagi. Panas. Jumpa tak perkataan panas? Nampak tu? Jadi awak dah bulatkan ataupun dah gariskan. Sekarang kita tengok gambar yang kedua. Harap berhati-hati. Cerek panas. Cikgu nak sebut perkataan. Dengar baik-baik. Berhati-hati. Gambar yang kedua. Awak bulat ataupun gariskan perkataan berhati-hati. Jumpa? Sekarang gambar yang ketiga. Yang lain cikgu tak buat ya. Cikgu hanya sebut. Awak yang kena buat sendiri. Gambar ketiga. Ni cikgu baca dulu. Awas racun berbahaya. Sekarang cikgu nak awak bulatkan perkataan awas. Cari perkataan awas. Dan ni dah bulatkan ataupun dah gariskan. Perkataan yang kedua. Berbahaya. Berbahaya. Dah siap? Kita beralih kepada gambar yang keempat. Jangan hampiri kawasan ini. Cari perkataan kawasan. Cari perkataan kawasan. Dah jumpa, awak boleh bulatkan ataupun gariskan. Jumpa dah? Selesai dah nombor 4? Kita ke gambar yang kelima. Jauhilah kawasan ini. Cari perkataan jauhilah. Cikgu ulang sekali lagi. Jauhilah. Jumpa? Kalau dah jumpa, awak boleh garis ataupun boleh bulatkan. Yang keenam. Jangan bermain di sini. Jangan bermain di sini. Bulatkan ataupun gariskan perkataan bermain. Dah jumpa dah perkataan bermain. Dah selesai? Baiklah. Dah selesai, alhamdulillah. Latihan kali ini mudah sahaja kan? Sekarang cikgu nak awak ambil pula buku teks muka surat 61. Dah buka? Baik, tugasan awak ialah cikgu nak awak baca petikan ini. Kemudian sambil awak baca, awak rakam audio ataupun video bacaan kamu, hantar kepada cikgu. Boleh? Untuk sesi ketiga ini, latihan yang cikgu berikan tak terlalu susah kan?
Jadi cikgu harap kamu boleh hantar kedua-dua latihan ni kepada cikgu. Baiklah. Selamat belajar buat kamu. Tahniah kerana berjaya mengikuti kelas Bahasa Melayu. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi di minggu hadapan. Dan cikgu minta awak tolong jaga diri awak baik-baik. Assalamualaikum. Bye.